Mo kita kamera-kamera sertai 6,000 narkotik langkah perpaduan pada 16 bulan Julai 2023 jam 6.30 pagi sempena dengan majlis pelancaran bulan kebangsaan dan kibor jalur gemilang di Bulatan Sultan Azlan Shah Ipoh Perak. Nak tahu lebih lanjut? Layar je www.merdeka360.my. Mak ayah saya dulu ialah pejabat awam dan mak saya dulu pernah berkhidmat di Kementerian Penerangan. Jadi memang kalau waktu ataupun bila tiba hari kebangsaan, memang suasana sama ada dekat rumah ataupun ya, kami pun ada dibawa lah ke Dataran Merdeka ataupun ke majlis-majlis seperti itu. Ada sambutan hari kebangsaan saya rasa di Dataran Merdeka. Dan saya ingat kami di bangunan Sultan Abdul Samad, ya, dan tiba-tiba datang ada seorang ni. Itu yang saya ingat waktu tu mak saya kenalkan saya kepada dia dan orang tu ialah Datuk Seri Anwar Ibrahim. Masa umur saya 8 ke 9 tahun. Itu antara yang memori yang paling meninggalkan kesan. Tapi memang kalau nak katakan suasana ialah kalau masa kita kecil kita belum faham erti sebenar Hari Merdeka, ya, sambutan Hari Kebangsaan. Dia bila dah besar tu baru kita mula appreciate lah, mula faham makna, ya. Harapan saya tahun ini untuk sambutan Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia ialah kita dapat mengingatkan diri kita sendiri tentang erti dan makna satu Hari Kebangsaan ataupun sambutan Hari Merdeka tu, apakah ertinya merdeka. Kedua, apakah maksud kita membentuk persekutuan dalam yang kita sebut sebagai Malaysia. Apa nama itu asal, apa niat asal tu? Kenapa kita membentuk Malaysia? Saya harap bukan hanya kita menoleh ke belakang untuk melihat apa yang pernah berlaku, pencapaian-pencapaian kita sepanjang 6 dekad ini, tapi apa yang boleh kita rangka untuk 6 dekad ke depan? Apa yang boleh kita kerja bersama-sama untuk bukan hanya membangunkan negara tapi membangunkan rakyat itu sendiri, menyelesaikan masalah kita. Sama ada itu adalah masalah yang kecil ke besar ke, tapi kita selesaikan bersama. Jadi saya rasa kita lebih kuat bila kita bersama sebagai Malaysia. Saya Fahmi Fadil, Menteri Komunikasi dan Digital. Selamat menyambut Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia 2023. Malaysia Madani, tekad perpaduan, penuhi harapan.